You guys. Hi. Nak tanya, what's your feedback? Sorang-sorang lah kan. What's your feedback pasal camp ni? Sementara ni. Sementara ni apa yang korang boleh dapat? Abel dulu. Cepat. Feedback dia macam-macam aktiviti yang kita orang join. Best tak? Best tapi dia macam mencabar juga sampai kita kena fikir out of box. What about Atin? Atin rasa macam mana? Problem ni sebab macam latih kita untuk jadi lebih berani ke depan. I see. Dipah? Malu pula. Dipah? Dia banyak lah pelajaran yang kita dapat kan daripada program ni. Mula macam unexpected juga lah kan, lepas tu tak tidur semua tu. Tapi best. I see. Walaupun kita orang macam agak terkejut lah. Sampai 2 pagi. Tapi alhamdulillah enjoy. Yes.